Hai guys, assalamualaikum semua. Selamat datang ke Jamaah Tom Channel. Okey, kata tapi sebelum tu jangan lupa tekan butang subscribe, like, comment dan share. Hari ini Abang Tom dalam perjalanan pulang ke Malaysia, ke Kuala Lumpur, Malaysia. Abang Tom berada di Istanbul Airport dan cukup bertuah kerana Abang Tom berpeluang menyaksikan sendiri karya-karya yang dihasilkan oleh Dennis Segdif dengan menggunakan bahan-bahan terbuang guys. Jadi boleh tonton sendiri apa yang telah Abang Tom rakamkan karya-karya Dennis. Okay, so enjoy video Abang Tom. Okay, jom kita tengok.